Tetapi! Tetapi, Malaysia tidak mengalami kemelesetan ekonomi seteruk Indonesia kerana Indonesia banyak berhutang. Semasa Tun Dr. Mahathir mentadbir Malaysia, Tun Dr. Mahathir tidak terlalu banyak hutang dengan negara-negara bersekutu seperti Amerika, Britain, Jepun. Okay. Tokoh yang kedua, saya menyanjungi Ni Aziz. Di sini saya tidak menekankan apa-apa isu politik, tetapi saya memikirkan daripada segi sudut agama. Kuat lagi suara. Saya memikirkan daripada segi sudut agama dan juga negara kita. Kenapa saya menyanjungi Ni Aziz? Kerana saya terlalu kagum dengan ilmu agama yang dia perolehi. Negara Mekah sendiri telah mengiktiraf Ni Aziz sebagai Sheikh, tetapi Ni Aziz tolak gelaran tersebut kerana dia lebih selesa dengan nama yang dia ada. Yang ketiga, saya menyanjungi ibu bapa saya sendiri. Seperti, okey, saya bukanlah daripada keluarga yang senang. Setiap hari saya nak pergi sekolah, saya akan menatap kedua wajah pas ibu bapa saya. Saya seperti rasakan, adakah aku ni membebankan ibu bapa aku sendiri? Sebab ayah saya sudah berusia. Dia, dan dia pun, tenaga dia pun bukanlah sekuat kita. Seperti seusia kita. Jadinya, saya terlalu menghormati bapa saya sebab bagi saya takkan ada sesiapa pun mata yang boleh menggantikan ibu bapa saya sendiri. Kerana ibu bapa saya adalah syurga saya. Tak kira apa pun yang berlaku, saya akan utamakan mak bapak saya dulu. Walaupun saya tidak menyukai perkara yang disuruh, tapi saya akan cuba buat untuk saya menyenangkan hati orang tua saya. Okey, saya ulang balik. Tiga orang. Saya sanjungi, yang pertama ialah Tun Dr. Mahathir Mohamad, yang kedua ialah Ni Aziz, dan yang ketiga ialah ibu bapa saya sendiri. Maka dengan ini, saya ingin mengatakan bahawa kita sebagai manusia tidak perlulah menitik beratkan soal politik ataupun perkara-perkara lain. Bagi saya, kita perlu mengimbangkan sudut agama daripada sudut pentadbiran sendiri, dan semestinya kita perlu menyanjungi ibu bapa kita sendiri. Tanpa mereka, kita tak akan ada kat sini, dan tanpa mereka juga, kita bukanlah siapa-siapa. Okey? Saya